Assalamualaikum, salam sejahtera. Ha, ini saya nak tunjuk satu portable speaker ya, saiz 18 inci. Jom kita tengok apa function dia ada. Okey ya. Kat sini kita ada USB port. Okey, boleh masuk pen drive. Ha, lepas tu ada memory card, boleh masuk memory card lah kalau ada memory card yang macam handset tu. Okey, betul sini dia punya sistem lah. Kita ada 3 sistem lah. Input dia boleh masuk line, boleh Bluetooth. Lepas tu boleh FM. FM tu radio lah ya. Okey. Ha, ni master volume. Okey. Music punya untuk music, master volume, bass, treble. Lepas tu ni sound effect. Okey, sound effect punya mic. Lepas tu ni mic punya control, bass, treble, echo, reverb ni. Okey. Lepas tu ni untuk kita boleh cocok gitar juga. Cocok gitar punya port. Lepas tu tambah mic lagi untuk 2 mic ataupun 3 mic kalau nak cocok gitar. Okey. Sini antena, antena radio. Okey, kalau kita nak guna bateri punya wire pergi ke on portable ni pun boleh. Cuma cocok kat sini. Okey. Sini DC power dia lah. So input dia kita akan tekan kat sini untuk tukar Bluetooth ke Bluetooth. Kalau nak tukar pergi kat line, line ni macam ibarat untuk letak ni wire merah putih lah. Okey. Input line ni untuk FM. Okey, ni radio punya. Kena cocok antena dulu baru boleh main radio. Okey, ni Bluetooth, saya boleh test Bluetooth kat abang ya semua. Jom kita tengok apa muzik dia. Kita boleh dengar muzik dia. So portable ni kita boleh bawa ke mana-mana saja. Kita ada di macam bag bagasi ya, bag bagasi yang boleh keluar negara. Mana-mana kita boleh letak. Okey, apa ni? Boleh tarik ke mana-mana sahaja. Okey. So dia bagi portable ni dia bagi 2 mic, 1 AC cord, wire radio dan 2 holder mic. Okey. So mic dia ni adalah UHF punya frekuensi ya. Boleh tukar frekuensi. Mic ni boleh tukar frekuensi. Okey. So kalau kita nak test dia punya music pun boleh. Ni sekarang kita akan test music dia. So saya test mic dia ni dulu ya. Ni mic dia punya suara. So effect dia pun boleh tukar ya. Ni echo. Hello. Test. Ni echo. Okey. So kalau tukar ke music, suara lain pun boleh. Ni suara yang boleh bertukar lah. Okey, ni tukar dia pula jadi kartun. Ni lagi kartun. Okey, ni lagi kartun. Okey, so kita dengar muzik dia pula. Saya akan connect Bluetooth dia. Kita buka handset Bluetooth pun boleh dah connect dah kat sini. Okey. Okey, ni dah on dah. So saya akan tukar. Salah satu function mic yang boleh bila bercakap music dia potong. Okey, button kat situ adalah mic priority. Okey. Nampak bila saya lepas suara saya, dia akan keluar music dia. Okey, macam mana? Kalau boleh kita bercakap, dia akan tutup.
Okey, itu sajalah bang. Kalau nak mencarinya boleh cari kat sini eh. Di Kuantan High Putih PA Electronic, okey? Itu saja saya daripada saya. Kita jumpa lagi. Okey, bye.